selamat pagi. Ini saya nak cerita tentang berkaitan tentang bom yang dia viralkan yang meletup ke kepala kucing tu. Benda ni semuanya tak betul. Benda ni kereta yang langgar. Kucing tu kereta yang langgar. 继两名男子残忍地将怀孕母猫丢入烘干机内轰死事件传开之后，这几天网络疯传一组猫咪死在充气泵旁头颅爆裂的照片，再度引起关注。正当大家都在怪罪恶魔残忍的时候，业者今天站出来澄清，这一切都是假的。Pam ni rosak dah tak tahu lebih lah sebab apa kompresor angin tak boleh guna. Saya pergi kat belakang kawah ni dah lama dah kat Caltech ni. Saya tahu semua selok belok pasal pam angin yang rosak ni. Jadi yang buat kata benda pam apa yang mulut kucing ni memang tak betul. Katanya kucing tu ada kereta parking kat sini kan. Duduk bawah tu mesti dilanggar punya ni pada kereta tu. 播州兽医局官员今早已到油站向业者了解情况，并且索取电眼记录。而上载照片至网上的赛夫丹尼事后也将有关贴文删除。